안녕하세요 여러분. 제 이름은 아시랍 고초 말레 남자예요. Alright, so it has been so long. Agak lama juga eh tak buat video yang macam ni, talking to you guys. A lot of things. I've been doing lots of interesting things outside, like joining a TV show, and I'll tell you about it later when I can tell you about it. Stay tuned. Okay. Okay. So hari ni, I just nak buat something a bit different, is which is I tak pernah buat lagi dalam my channel ni. I want to do a product review. So I basically like someone yang very tech nerdy jugalah. I like techy-techy stuff, benda-benda baru, yang how to make your smart homes and so on, apa semua ni kan. I was planning to do it for my home as well. So for today, I nak try lah buat product review, tengoklah. If you guys like it, maybe I'll do it some more. Alright. So basically, ta-da! I'm gonna do a product review today. Well, ni baru je sampai. So, kita tengoklah apa benda ada kat dalam ni. At home, do you guys have a smart TV? Or if not, do you have a normal TV? Atau dalam bahasa lainnya, which is dumb TV. So how do you want to make a dumb TV become a smart TV? Okay, so this one product is very good. It's going to make your dumb TV turn into a smart TV. So you can watch Netflix on it, you can watch YouTube on it, you can watch apa lagi, Disney Plus, whatever lah yang berkaitan kan. So this is a product. I'm going to open it now. If you're not here, I'm going to open it on the table. So let's go. Kaja. Okey, baiklah, kita memulakan sesi kita punya unboxing hari ini. Produk review kita ni dengan inilah. Membuka plastik ni. Sorry lah guys. Tak ada pisau yang fancy sangat ni. Pisau lipat. Pisau apa? Knife kecil ni je. Tapi tak apa. Cukup untuk purpose kita untuk buka plastik ni. So kita potong dengan sebaik mungkin. Ingat, benda tajam ni bahaya. Jaga ya, jaga jari anda bila memotong. So potong saja. Okey. Kita buka dah pun. So kita buka lah produk kita ni. So mari kita tengok apakah produk kita yang di order hari ni. Okey. So satu plastik dah buang. Ada lagi. Nampak macam menarik tak? Nampak ada logo Google kat sini. So nak tahu apa dia? Mari kita buka sekejap. Sekejap. Nak tengok dia ni pun satu hal. Okay, nak kena potong lagi. Alright. So, kita sudah potong. And tada! Inilah produk kita pada hari ini, iaitu Google Chromecast. I'm sure korang mesti pernah dengar Chromecast ni apa kan? Tapi kali ini adalah Google Chromecast with Google TV. It's different. Basically, benda ni adalah macam Google Chromecast ni sebelum ni ada 3 different iteration sebelum ini. Sebelum ni, so ada Google Chromecast 1, Google Chromecast 2, Google Chromecast 3 yang boleh support 4K punya video streaming dan sebagainya. Dan yang terbaru adalah ini, iaitu Google Chromecast with Google TV. Alright. So, Google Chromecast with Google TV ni, ataupun kita panggil gini lah, kita panggil Chromecast je lah kan, bahasa mudah dia. So, Chromecast yang terbaru ni, dia ada dalam 3 pilihan color. So, color yang pertama adalah color putih ni. Color kedua adalah color biru muda. Color ketiga adalah color light pink. So, korang nampak tak? Dia macam bentuk pil gini kan. So, Chromecast 1 kalau tak silap saya, bentuk dia simple je. Kecil je, lebih kurang macam besar-besar ni. Tapi kita stick terus masuk kat dalam TV. Dan Chromecast 2 dan 3 dia dah start buat bentuk macam ni. Dan sekarang pun still maintain bentuk macam ni. Tapi apa beza kan Chromecast kali ni dengan Chromecast dulu? Chromecast yang baru ni, tada, dia ada remote. Nampak lah, ada remote. So korang boleh nampak lah kat sini. Nampak apa dia boleh view kan. Korang boleh nampak dia ada YouTube TV, YouTube, Netflix, Prime Video, semualah, macam-macam lah. Nampak ni 700,000 movies and TV episode.
4K. So dia boleh support 4K. So katakanlah korang ada TV-TV lama yang cuma boleh support 720p, 1080p ataupun 2K, 4K yang bukan smart TV. So korang boleh guna ini untuk gantikan feature smart TV di TV korang tu. Okay. So dia pakai tambahan lah. So boleh tengok lah macam-macam ada ni. HDR, HDR10 dia boleh support. Voice support pun ada. So korang boleh nampak cara dia orang masukkan ni di belakang TV. So kita cuba buka daripada bawah. Oh. Gaya macam nak buka phone pula kan. Nombor seat phone kata. Okay, so kita ada pull tab kat sini. Tu kita tarik, kita keluarkan Chromecast kita. Oh, menarik. Okay, so first things first is Chromecast itself. But untuk kali ini, untuk kegunaan saya sendiri, bagi buat TV, dumb TV saya tu menjadi smart TV, saya membeli salah satu. Sekarang kau boleh nampak. Inilah dia. Simple je. Chromecast kita. Ada siap ada button lagi kat belakang ni. Ada USB-C punya port connection untuk charging dan juga untuk power supply. So dia akan dikonekkan kepada HDMI port di TV kita atau di monitor kita, mana-mana kita suka untuk kita gunakan Chromecast ni. So basically itu je lah bendanya. Dah habis. Tak ada. So kita letak ni kat sini dulu. Kita tengok remote dia pula. Okay. So this is the remote. Okay, kita buka kejap. Alright. Bagus ada punya ni unboxing dia ni. Kotak satu. Lepas tu siap ada plastik ni lagi. Cover. Putih je. So kita tengok remote dia. Alright. Cuma yang tak remote dia. Tak nak. Ada directional button. Ada confirm button, ada back button. Even ada warna hitam ni yang kita nampak ni. Google Assistant punya button. Ada home button, ada mute. Button special untuk YouTube, Netflix. Button on. And ini I tak sure button untuk share kot. Apa nama ni? Tukar kepada mode TV lain. Dan juga ada button volume dekat belah side ni. Volume up, volume down. Boleh nampak tak? Okay. Simple je dia punya construction dia. Jom kita tengok lokan ada apa tak. Oh, boleh buka. Dia memerlukan dua bateri AAA. Okay, simple je. And this is the IR blaster. Nampak ada gaya macam smart TV kan. Kan. Baru bagus kat sini. Okay, so next kita tengok apa lagi ada di kotak ni. Ada instruction manual. Let's get started. Tak apalah, untuk for the sake of this kita tengok juga ya apa dia dalam instruction manual ni. Ini safety hazard. Tak perlu kot. So let's get started. Dia tunjuklah. Nampak tak cara-cara dia adalah, mula sekali adalah dengan plug in Google Chromecast ni kepada HDMI port di TV anda. So yang kedua adalah untuk tukar kepada input TV anda tersebut kepada HDMI yang diterpilih tu. Masukkan bateri di dalam remote. Okay, follow your steps on TV in the app. Get the Google Home app. Dia memulakan Google Home app. Nanti dia akan go through lah dengan apa semua ni. So seperti yang cakap tadi, nampak tak ada navigation button, ada select button, volume, Google Assistant, back, home, mute, app button, button TV, button TV input, ada microphone. Ada LED juga rupanya. Menarik. So kalau kita nak cakap, kita cuma cakap, nampak ni. Nanti kita cuba bila kita dah pasang. Apa dia included lagi? Ada bateri, ada power adapter, ada power cable. Alright, that's good. So kita tengok apa lagi yang ada. Menarik. Panjangnya kabel dia. So kabel dia adalah USB-A kepada USB-C untuk kita plug in kepada power source. Okay.
Last but not least is, oh, nak kena keluarkan semua ke? Alright. Eh, payah ni nak keluar. Oh, patutlah. Itu dia. This is the power brick. So this is the US version ni power brick. So nak kena pakai adapter lah. Nampak gaya je. Okay guys, so just put it here. Boleh gather. Oh, ada bateri 2 biji warna putih. Eh, habis semua warna putih lah dengan Google ni. So kita letak box di tepi dulu. Kita tengok barang macam mana. So basically inilah dia barang-barang yang ada dalam Chromecast with Google TV. So sekarang simple je alat dia. Okay, korang nak tahu kan, sebelum ni Chromecast yang ada dari Google ni, tujuan asal Chromecast ni adalah untuk kita casting sama ada daripada laptop kita, sama ada daripada apa nama ni, tablet ataupun smartphone kita. So kita boleh share screen phone tu pasang ke TV melalui Chromecast ni. So sekarang ni, dulu macam itu je function dia, Chromecast 1, Chromecast 2, 3, dan masuk yang keempat ni, dia tambah satu benda iaitu Google TV. So Google TV ni function dia akan jadi macam korang tengok Netflix ke, ataupun korang tengok mana-mana Android box yang ada tu lah. So tu function tambahan dia. Alright, so this is all for the item, and kita tengok how it works. Okay, alright. Okay, sekarang ada nampak di sini adalah satu TV biasa saja. So we have a normal, very normal TV without any smart TV capabilities. So it's not a smart TV, this is a dumb TV, very old TV, tapi at least they can play 1080p, so very adequate enough. So sekarang ni I just nak kena pasangkan ini kepada HDMI port di belakang lah. Okay, so tengok dia pasang ketat macam mana. So macam saya cakap tadi, you kena ada adapter, universal adapter. So you kena pakai, okay lah, pasangkan kepada plug. Okay, so let it be there. So sekejap eh, sebelum saya set up ke sana, saya nak bawa tengok dulu lah port-port selection yang ada di belakang. Okay, so menandakan TV ni adalah satu TV yang lama. Oh sorry pada mess kat belakang tu, tapi so basically kat sini TV ni ada banyak control. So kita ada HDMI input kat situ. Okay, so kena pasang masuk dekat HDMI input yang ini. Alright, tada, dia dah buka secara automatik. Lampu warna oranye, lampu warna putih. Sekarang kan korang boleh nampak dah kan. Alright, so you can guys can see. Okay, control dia pun agak laju. So korang boleh pilih lah bahasa apa yang korang nak, bahasa Perancis ke Indonesia. Tapi for the sake of untuk mudahkan kita faham ni, kita kena ambil US lah. So US apa kita selalu pakai adalah US United States. Okay, so set up the Google Home app, download and open Google Home app on your phone to get started. Okay, nak mudahkan kerja kita buat benda ni. So tak apalah, dia pun kena set up dengan phone, tapi tak apa, kita set up dulu dengan TV je lah, senang. May take longer, requires typing with the remote. That's okay, kita nak mudahkan sikit kan. So just pilih je lah apa password. Okay, password done. Alright, so connected. Please wait. Okay, so dia akan buat sedikit system update. Kita biarkan dia update dulu ya. Okay, so dia dah siap. Restart balik. So dia akan install system update dulu. Sabar aja eh. Okay, first time use biasalah, dia akan lambat sikit nak kena install apa semua. Tapi lepas ni dia akan jadi agak laju lah. Okay, so dia dah siap install update. Loading. Tering, tering. Google TV. Ini tak sabar nak guna. First time loading, seperti yang anda semua tahu, memang lambat sikit sebab dia baru nak set up apa semua. Tapi after this, it's gonna be siap semua. Oh,
Google TV. So kita biar dia connect dulu guna Wi-Fi. Oh, sudah dah connected. Okay, so seperti biasa, they have terms and condition, terms of service, apa semua ni. So just click accept. Okay. Okay, just accept je semua. Jangan risau. Alright. So kita guna saja button yang berwarna hitam ni. Nampak eh? Okay, so continue je. Okay, personalized TV experience. Okay, kalau korang nak experience lebih baik, biar machine learning ni belajar korang punya apa TV preferences, so just turn it on. Search across all your TV apps. Didit-didit, allow je lah dulu semua. Tengok apa yang dia boleh keluarkan daripada situ. Subscription yang kita ada adalah of course ni ada. Oh, dia ada Prime TV, Netflix, dia ada Prime TV, Apple TV, ESPN, Crunchyroll, Rakuten, Viki, Spotify. Apalah, kita letak je lah dulu yang mana yang ada ni. So, confirm. Biarkan dia install. Alright. Control volume and power with your Google TV remote. Apalah, kita biarkan dulu. So it's gonna install the apps yang korang dah choose tadi for it to be used. Alright. Okay, so korang dah ready? Your Chromecast with Google TV is ready. So kita dah siap setup semua lah. And start exploring. Tada! Okay, so basically this is my first time juga. Okay, so kita ada search button, search tab, home, apps, library, and of course our account itself. Kita ada setting, timer, kids profile, clear all. Okay, tak apa, kita tengok satu-satu. So apps kita ada macam-macam ada kat sini. Kita ada 5 buat masa ni, boleh tambah lagi rasanya. So ini adalah suggestion daripada Google Play Movies and TV. Apa kita boleh tengok? Godzilla vs Kong, Mortal Kombat, Raya, oh, Zack Snyder's Justice League. Ataupun korang boleh tengok, ambil kau, YouTube punya suggestion pun ada. So kita try tengok apa yang ada. Kita tengok YouTube. Tada! Okay, so basically this is the YouTube yang kita boleh tengok. Okay. Press and hold for more option. Ooh. Nampak interface ni. Kalau kita hold, kita boleh tengok, kita boleh tekan. Kita nak play, not interested, watch later, save to playlist, go to channel. So kita tengok lah, kita play. I'm Josh. I'm Owen. And today we're going to be trying Michelin star afternoon tea. Is there anything more British than afternoon tea? Fancy people fancily drinking tea and eating fancy little cakes and sandwiches arranged nice and fancy. Fancy. Okay. The best thing about the. Okay, so control dia pun menarik. Nampak? Korang boleh tengok next suggestion. Apa ni? Recommendation, channel. Macam-macam lah korang tengok. Oh, kalau korang peminat Korean punya ni, these guys, these two guys, they have very great channel. Okay, so the channel is called Jolly and also Korean Englishman. And kalau korang tahu, korang tengok saya punya channel is Korean Malaysian Man. So we kind of ada klik lah kononnya. Okay. So boleh tengok caption. Quality pun kita boleh tambah lagi.
4K, 2K dan sebagainya, you can watch it. You can change the quality for sure. Okay, so let's go back. So tengok Netflix. Oh yeah, Netflix is on. Control dia pun actually it's very good. It's not that laggy kalau compared dengan ada TV punya ni. Ada apa, Android TV, Android box punya ni. So this is good. So kita tengok apa eh. So let's watch Friends. Tak nak lah. Kita tengok Kim's Convenience. Okay. Okay, so if you guys love to watch Korean, but not actually Korean, a Korean Canadian people, you should watch this. Apa tajuk dia? Kim's Convenience. Alright. So if you like it, rate it as a yes on your Netflix. Okay. Oh, I always love this show. You guys should watch it. Alright. And basically, that is it. Play YouTube video. Alright, playing recommended YouTube videos. 안녕하세요, 미국에서 온 데이브입니다. 안녕하세요, 한국인 김재인입니다. Okay, so basically, this is totally random. So if you guys don't know, this is Dave Young. He has his channel, which is The World of Dave. The United States of America. 뭔가 비장이 엄청 귀여워. 되게 짧은데 미국. Okay, so I just go back. I try again. Play YouTube music. Alright, check out this My Super Mix station on YouTube. Alright guys, so I think that is all for apa ni, my product review of this to very awesome thing, which is the Chromecast with Google TV. Benda ni sangat bagus sebagai alternatif kepada korang untuk jadikan TV-TV lama korang tu sebagai smart TV. So bila korang ada smart TV ni, korang bolehlah tengok apa tadi, tengok YouTube, tengok Netflix, tengok Spotify, tengok Apple TV, Disney Plus, whatever TV streaming subscription yang korang ada, korang boleh try masuk ke dalam tu. Okay. As for the price, sebenarnya tak mahal pun. Harganya adalah sebanyak RM269.50. I'll share the link down below dekat I punya description. So if you want, just click on the link and buy it from there. One of the reputable sellers, original product from Google itself. So if you guys berminat and korang rasa macam ya, aku tak mahu lagi lah beli TV baru, TV aku yang boleh tengok apa ni 1080p, yang boleh tengok 2K, 4K, yang bukan smart TV ni boleh tengok lagi benda yang bagus, tapi aku nak macam nak upgrade sikit, nak ada smart TV ni capabilities, you guys just have to get, tada, ini je. Dan korang kena dapat set. Dia punya interface pun bagus. Korang tengok tadi kan,
very smooth. Even the Google Assistant pun very responsive, and dia tak slow macam Android Box yang I pernah cuba sebelum-sebelum ni. I'm gonna assure you, korang takkan menyesal beli benda ni, and you're gonna have your very own smart TV. This is just a new venture for me, okay? So I was like, cuba benda baru, I just want to try product review and so on. If you guys like it, please give me a thumbs up and also subscribe to my channel as well, okay? And if you guys have some things that you want me to review, or macam you guys want to know, okay, apa lagi barang yang you ada dekat rumah you, oh, yang you macam nak showcase to us, or ataupun macam you rasa, oh ya, barang ni best tak, barang ni tak best tak, okay tak, bagus tak, I can make a research for you. Just leave a comment down below, barang apa yang korang nak I try review, and I will try review as well. Barang lokal ke, barang Korean ke, whatever barang lah, I'll try my best and see how can I review it. So I guess that is all from me. Chrome Dome Tobio. Annyeong.